Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam siri ayat kursi lagi. Okey, macam tadi Ustaz dia ada bagi beberapa kaedah apa dah kaedah iaitu bacaan ayat kursi sebelum kita tidur. Jadi ini Ustaz akan bagi lagi satu lagi iaitu bagaimana kita nak hindarkan daripada berlakunya musibah-musibah. Kalau misalnya kadang-kadang kalau berlaku musibah gempa bumi ke atau tsunami ke, Allah Taala akan kejutkan kita, malaikat akan kejutkan kita. Kita mudah tersedar daripada terkena musibah-musibah tersebut. Dan juga kalau boleh terhindar daripada sihir. Kebanyakan tuan semua, sihir ini akan dihantar pada waktu malam waktu kita tidur. Dan kadang-kadang kalau kita leka dan kita tidak ambil langkah-langkah untuk nak melindungkan diri kita sewaktu kita tidur ni, atau kita tidak mengikutkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW sewaktu tidur ni, mudahlah terkena akan hantaran-hantaran santau ataupun hantaran-hantaran sihir daripada orang yang tidak bertanggungjawab. Jadi kaedah ni juga tuan-tuan boleh guna juga kaedah ni. Hanya tuan-tuan baca ayat kursi. Biasa ustaz beritahu ayat kursi baca 3 kali kan. Tapi ni kalau tuan-tuan tak mau baca 3 kali pun tuan-tuan boleh baca sekali. Tetapi bila sampaikan ayat terakhir tu wala ya'udu hifzuma wa huwal aliyyul azim. Azim tu tuan-tuan ulang balik 3 kali. Ulang ayat tu tersebut. Wala ya'udu hifzuma. Tuan-tuan ni ustaz baca kan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyu samawati wal ard wa la ya'udu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim wa la ya'udu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim wa la ya'udu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Dan kemudian kita terus tidur. Insya-Allah kaedah ni tuan-tuan semua, kaedah ni bagus kita bagi pada anak-anak kita. Yang mana anak kita kadang-kadang pergi camping lah, kadang-kadang mereka ni ada pengakar pergi camping kat mana, kita pergi pantai ke dalam hutan ke. Ini kaedah ni tuan-tuan boleh, tuan-tuan dan puan-puan boleh bagi pada anak agar mereka ni mengamalkan ataupun bagi pada anak-anak agar mereka sentiasa membaca ayat kursi sewaktu mereka tidak mudah kan, kena baca 3 kali mungkin mereka ni rasa payah, tapi kita bagi dia baca sekali dan ulang ayat akhir tu wala ya'udhu khifzuma wa al-alim azim 3 kali agar mereka ni terhindar daripada segala gangguan-gangguan ataupun musibah-musibah. InsyaAllah kita jumpa pada hari lain dan pada masa lain. Tapi jangan lupa subscribe, like dan share, dan juga jangan lupa tekan loceng untuk dapatkan info-info yang terbaru pada Ustaz Syah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.